Welcome back to my channel guys. So kali ni aku nak share dengan korang satu produk ni, lens protector untuk kamera iPhone 11. Okay, basically lens protector ni ada dua jenis. Satu jenis yang tempered glass, kedua yang jenis yang gum tape punya. Sebab kebanyakan yang orang jual kat luar sana, semua jenis yang gum tape punya. Sebab gum tape punya ni sebenarnya lagi cantik lah kan? Tetapi keburukannya memakai gum tape punya lens protector ni, bila korang pakai, in future bila korang nak buka balik, dia boleh merosakkan colour lens dekat keliling kamera tu, boleh tertanggal bila korang buka balik. So dekat sini aku nak share dengan korang cara-cara nak memakai lens protector jenis gum tape tanpa merosakkan korang punya lens colour tu bila korang nak buka balik. Video dan juga gambar sebelum dan juga selepas bila aku pakai cara-cara nak memasang lens protector dekat kamera iPhone 11. So stay tuned guys. Okay, so korang boleh tengok aku dah copik sikit belah lens ni, dia punya tape, setip gum dia, supaya bila in future kalau korang nak buka balik screen apa lens protector ni, dia tak akan terlekat sekali dengan colour lens korang tau. So korang punya lens akan selamat lah colour dia bila korang buka lens protector ni. Okay, so korang boleh tengok aku dah potong dah dia punya selotip tu. So nanti bila nak lekat dekat back panel iPhone, dia akan pakai tape yang belah flash ni je lah. Okay, and then korang boleh tengok kat belah lens ni, sebenarnya kalau korang perasan dia ada satu lekuk dalam eh. So nanti bila akan bila korang pasang dia, lens cover ni akan masuk betul-betul ngam fit dengan back panel iPhone. Okay, selesai dah pasang lens protector dekat back panel iPhone. So korang boleh tengok dia memang rapat dekat back panel iPhone lah. And then korang kena make sure dia betul-betul rapat supaya takkan ada habuk boleh masuk dekat lens original dia. Okay, so memang cantik dia punya fit dekat back panel tu pun memang betul-betul cantik, tak ada gap langsung lah. Alright, so aku akan ambil gambar dan juga video sebelum dan selepas pakai lens protector ni. Jadi kita tengok sama ada ada blur ke, kabur ke, silau ke. Okay, gambar memang cantik, clear, video tak ada blur, tak ada nampak silau. So memang cantik semua. Kalau korang nak pakai juga lens protector yang macam aku beli ni, korang boleh klik link dekat bawah ni. Aku ada share link Shopee. Aku beli dalam RM6 je. So korang boleh try jugalah kalau korang nak beli. Okay, so kalau korang ada produk lens protector yang lagi menarik, lagi branded, korang boleh komen, share dekat aku. So jumpa lagi di video yang akan datang. Thank you for watching guys.